Assalamualaikum Hai Jumpa lagi dalam Dino War Channel Okey, dalam episod hari ni Kalau anda tengok Saya cuba nak kongsi ke Tiga tips Ataupun tiga punca Pasal apa motor kita ni Cepat condemn Yang mana cepat condemn ni Dia lagi, dari segi uh, Power kita uh, dah drop Ataupun kita punya motor Kita cepat rosak uh, Dia ada tiga Benda utama Yang mungkin anda kena tengok Yang ni saya akan share dengan anda Yang mana ramai Duk tanya saya Macam mana saya jaga motor saya ni Dari segi Engine dia Masih lagi smooth Walaupun dah masuk Empat tahun saya pakai Yang keduanya Performance motor saya ni bagi orang yang pernah follow saya ataupun mereka uh, pernah tengok performa motor saya Alhamdulillah video-video sebelum ni pun saya pernah share dengan mereka uh, Yang mana di highway ni memang saya lock 1617 uh, setiap hari bila saya pergi kerja Memang uh, itulah rutin saya selama 4 tahun saya pakai motor ni Jadi kalau anda tengok performa motor masih lagi Alhamdulillah cantik Dan juga dia punya kualiti enjin masih lagi terjaga Jadi macam mana method yang saya buat Dan juga apakah kesilapan-kesilapan yang mungkin uh, sesetengah daripada owner motor buat Sehingga motor daripada cepat kondem Jom kita sama-sama tengok dan kita dengar daripada video yang saya nak kongsi hari ini Okey, so benda pertama yang mungkin saya boleh share dengan hampa... ...antara punca-punca motor hampa cepat kondam ataupun rosak ni... ...yang ni lah benda pertama sekali yang saya nampak... ...memang ramai yang mungkin buat silap... ...ataupun mungkin aa, terlepas pandang benda ni iaitu maintenance. Maintenance ni kalau hampa tengok adalah satu benda... ...yang memang sangat-sangat penting untuk motor. Sebab dia ni macam badan kita juga. Kalau hampa tengok badan kita, kita dok makan... Aa, ...makanan yang tak sihat setiap hari. Kita tak exercise dan kita tak buat... Aa, ...kita punya medical check-up untuk badan kita mungkin kita akan dapat penyakit dengan cepat. Jadi motor ni pun sama. Kalau hampa tak jaga badan, sama akan jadi macam dengan motor hampa. Motor hampa apabila hampa tak jaga maintenance pada motor ni, motor memang akan cepat rosak dan juga dia punya performance akan cepat drop. Yang mana kalau hampa tengok, engine oil, air filter, spark plug, fuel filter, Uh, coolant dan clutch ni adalah benda-benda yang mungkin saya senaraikan kat sini tetapi akan ada lagi benda-benda lain yang perlu hampa tengok yang mana ini adalah rutin yang hampa kena buat setiap kali hampa buat maintenance dan juga kalau hampa tengok benda-benda ni dia mesti secara berkala dan hampa perlu buat maintenance mengikut jadual dia jadi kalau hampa tengok macam tayar yang tu adalah wear and tear sama juga dengan sprocket itu pun wear and tear tetapi benda-benda yang saya tunjuk kat sini adalah men, uh, dia akan bagi konsekuensi yang buruk pada engine hampa kalau hampa tak buat maintenance dengan betul. Sebagai contoh kalau hampa tengok engine oil ni memang main peranan yang sangat besar dalam engine dan juga dia menjaga komponen-komponen dalam engine kalau hampa tak tukar minyak engine yang betul ataupun hampa buat penukaran minyak enjin yang salah kepada hampa punya enjin, mungkin enjin juga akan turut jadi problem. Yang mana kat sini, kesesuaian hampa penggunaan motor dari segi jarak penggunaan hampa dan juga dia punya heavy duty penggunaan tadi sama ada hampa ni jenis buat grab ke ataupun hampa jenis guna secara harian ke yang ni memang mempengaruhi enjin hampa sebab kalau kesalahan guna minyak enjin pun, dia boleh menyebabkan kita punya enjin jadi problem. Yang kedua saya tengok banyak ada yang komen sebelum ni bila mereka bawa pi ke saya minta maaf mungkin bukan kesalahan kedai tetapi mungkin pekerja-pekerja yang ada di kedai tu yang buat silap. Yang mana bila depa pergi tukar minyak enjin, depa flushing tak habis, yang keduanya mungkin termasuk benda-benda macam daun termasuk benda-benda macam dawai ke dalam bahagian enjin, itulah yang menyebabkan enjin kita cepat jadi problem. Jadi sebab tu saya sarankan hangpa kalau hampa ada kemampuan untuk buat sendiri buatlah secara DIY jadi hampa dapat elakkan masalah ni daripada berlaku kat motor hampa Yang kedua kalau hampa tengok kat sini dari segi saya cerita air filter kenapa penting sebab air filter ni pun dia bawa masuk aa, segala angin dan kotoran ni kalau tak ada penapis dalam bahagian kita punya air box, dia akan bawa masuk dalam throttle body dua benda boleh rosak, sama dengan throttle body hampa rosak, TPS hampa boleh rosak IACV hampa boleh rosak dan juga hampa punya bahagian combustion hampa akan turut jadi problem dan dia akan ada masalah pada jangka masa panjang yang ni adalah benda-benda yang hampa perlu tengok dari segi penjagaan air filter. Yang ketiga adalah dari segi spark plug. Sebab spark plug ni kalau hampa tak tengok, hampa tak jaga dan hampa tak buat maintenance, mungkin motor hampa akan jadi cepat semput dan juga cepat loss power sebab api yang ada dalam combustion sistem kita tak cukup untuk buat pembakaran jadi ini sangat penting, penggunaan spark plug juga sangat penting sama dah hampa nak guna jenis uh, material yang bagus ataupun material yang biasa material yang biasa ni memang hampa kena buat maintenance selalu, tapi kalau hampa guna maintenance uh, ataupun spark plug yang material dia bagus, jenis uh, iridium ke ataupun jenis platinum ke itu sangat-sangat digalakkan sebab dia punya logam tu lebih bagus dan lebih tahan lama. Yang keempatnya kalau hampa tengok kat sini, saya galakkan untuk hampa tengok balik fuel filter. Sebab fuel filter ni dia mempengaruhi hampa punya fuel pump yang ada dekat dalam hampa punya tangki. Jadi kalau hampa tak tukar fuel filter, mungkin hampa punya minyak tu akan tersekat dan tak boleh masuk dalam hampa punya fuel pump. Dia tak dapat supply kepada bahagian kita punya throttle body. Engine kita juga takkan dapat Uh, orang apa, keluarkan power yang cukup. Jadi itu antara benar-benar yang hampa perlu tengok dalam bahagian fuel filter. Untuk bahagian coolant ni pula kalau hampa tengok pun hampa kena buat maintenance. Jangan ingat kata asal ada coolant saja memang tak biar risaulah sebab kadang-kadang coolant ni hampa mungkin nampak dia ada dalam kita punya tangki tapi sebaliknya dalam kita punya radiator hampa kena check juga sebab benda ni penting. Kalau tidak dia punya temperature akan mula kacau ataupun bila lama-kelamaan hampa tak tengok mungkin dia akan kering dan menyebabkan motor kita jadi overheat dan juga temperature akan naik jadi kalau yang ke-6 uh, yang saya nak kongsi hari ni untuk maintenance ni adalah bagian clutch clutch ni memang saya tengok ramai orang jarang nak ambil peduli sebab clutch ni kadang-kadang mereka mungkin uh, tengok sebagai satu benda yang mungkin tak berapa nak sensitif atau jarang-jarang sekali kita nak buat mungkin RM70,000-RM80,000 sekali baru kita tengok clutch tapi clutch ni lah yang sebenarnya yang bagi contribution banyak untuk make sure kan engine kita ni ada power di bahagian pickup dan juga bahagian top speed, kalau hampa tengok Clutch ni memang sangat penting juga. Jadi, ini adalah enam aspek yang saya nak hampa buat uh, maintenance dengan betul. Dan juga hantarlah ke kedai yang betul untuk buat maintenance untuk motor hampa. Sebab, kalaulah kedai buat sambil lewat uh, maintenance kat motor, itu pun boleh mempengaruhi hampa punya uh, risiko. Dan juga boleh menyebabkan risiko pada hampa punya enjin Yang mana maintenance ni, maintenance yang dibuat ni perlulah dibuat secara betul. Dan juga secara berkala, menggunakan kaedah yang tepat untuk make sure kata hampa punya engine jin hempa lebih tahan lama dan lebih tahan lasak sebab ni uh, yang saya buat untuk motor saya ni memang saya buat sendiri semua jadi kalau hangpa tengok setakat ni alhamdulillah memang motor saya masih lagi alhamdulillah keadaan yang terbaik walaupun dah masuk 4 tahun saya pakai maintenance buat betul, -betul motor sihat. Kalau badan kita, kita jaga dengan betul. Kita buat senaman, kita buat exercise, kita pergi buat check up uh, secara berkala. InsyaAllah badan kita akan steady. Sama juga dengan motor, buatlah maintenance dengan betul untuk mengelakkan motor kita cepat rosak dan cepat condemn. Okay? Ini yang pertama. Okey, ni faktor kedua yang saya nak share dengan hampa antara punca pasal pemotor hampa cepat condemn ataupun cepat rosak. Yang ni antara yang saya sempat nak fikir dan saya senaraikan kat sini iaitu modifikasi luaran yang mungkin salah hampa buat. Ha, yang mana kat sini kalau hampa tengok ada orang yang tak pakai langsung air filter untuk motor dia. Ingat lah, air filter ni sangat penting untuk motor. Sebab tu bila saya buat sharing dalam video saya, saya test uh, daripada Apido punya air filter, saya pakai Espada punya air filter, saya pakai yang standard punya air filter dan juga saya pakai sekarang ni KNN punya air filter. Jadi saya tak pernah tunjuk ke hangpa yang saya tak pakai langsung air filter. Jadi setakat ni yang saya tunjuk ke hangpa dua option yang terbaik untuk hangpa pakai untuk motor adalah pakai yang standard ataupun kalau hangpa nak padu sikit hangpa pakai KNN punya air filter. Selain daripada tu, saya belum uh, jumpa yang uh, baik. Mungkin hampa pernah jumpa tapi ini dua yang terbaik. Kalau saya tak sebut yang lain tu, maksudnya kuranglah dari segi uh, saya punya recommendation untuk hampa. Jadi kalau hampa tengok kat sini, ada yang tak pakai air filter ni. Bahaya dia main daripada mana. Satu, bila hampa tengok dia terlalu open. Mungkin mula-mula hampa akan rasa pikap padu lah sebab angin masuk banyak. Tetapi selepas angin masuk banyak, binatang pun masuk, ayak pun masuk habuk pun masuk dia akan rosakkan hampa punya throttle body dan dia juga akan rosakkan hampa punya sistem combustion dan juga hampa punya spark plug macam mana sebab kalau hampa tengok kat bahagian bawah sini dia ada satu ruang kalau hampa tengok ruang sini dia akan boleh masuk ayak dan juga masuk habuk jadi habuk ni akan fly masuk dalam hampa punya airbox ayak akan masuk dalam hampa punya airbox lama-lama dia akan transfer masuk dalam kita punya throttle body dan dia akan bercampur dengan AFR kita air fuel ratio dia masuk sekali dalam combustion dia akan basahkan kita punya spark plug motor akan jadi cepat semput dan juga combustion jadi tak bagus dia akan cepat jadi berkarbon. Jadi itulah antara penyebab kenapa motor kita bila dah lama-lama dia jadi performance drop dan juga jadi condemn aa, disebabkan oleh kita sendiri yang mana kita terlalu buat modifikasi yang tak sepatutnya. Yang kedua saya tengok kat sini ramai sekarang ni yang suka pakai exhaust open. Aa, nak pakai exhaust tak salah kalau hangpa nak pakai exhaust mungkin yang back pressure ataupun yang jenis aa, exhaust yang cutting standard tu. Yang tu mungkin lagi boleh dikonsider okey untuk apa pakai tapi agak Uh, ada risiko kalau hampa buka pakai silencer yang memang terlalu lawas. Tambah pula kalau hampa yang mungkin pakai exhaust yang open tu eh. Yang mana kalau hampa tengok exhaust tu mungkin cutting edge dan sebagainya. Dia memang direct pipe. Yang tu saya amat-amat kurang nak galakkan kalau hampa masih lagi mengekalkan pakai engine yang standard. Sebab saya tengok lah ni bila ada hampa pakai exhaust yang open ni bunyi memang nampak sedap kadang-kadang pi tak tahu mana pun cuma bila hampa pi ke gathering mana-mana hampa akan ref motor kok kuat ref wang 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 ada kalau kalau hampa tengok bila lepas ref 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 tu enjin akan terus jadi jam ataupun enjin hampa akan terus bunyi kasar sebab hampa dah gunakan exhaust yang kurang sesuai dengan kekuatan enjin yang ada dan dia punya deliver power out ni tak sesuai untuk enjin hampa sebab dia punya exhaust ni main peranan dari segi kesesuaian dengan enjin dan kesesuaian dengan intake hampa jadi exhaust ni kadang-kadang bila hampa terlalu nak bunyi yang padu tapi dia tak ada orang uh, apa kesan yang bagus sangat pun pada enjin lama-lama dia boleh menyebabkan enjin kita cepat jadi condemn okey exhaust ni sangat-sangat penting untuk hangpa buat pemilihan kalau hangpa tengok sekarang ni saya hanya pakai exhaust yang standard saja tapi power alhamdulillah memang maintain 16 17 masih boleh dapat tak ada masalah okey yang ketiga yang kat sini saya tengok ramai yang dah tukar kepada ECU aftermarket saya masih lagi pakai ECU standard dengan enjin standard jadi sebab itulah enjin saya masih bunyi smooth dan juga performance masih boleh maintain okey sebab ECU aftermarket ni kalau Ampau pre-tune pada orang yang mungkin dia akan recommend ke Ampau buka lah RPM 11,500-12,000 sedangkan Ampau punya komponen enjin tak boleh support yang mana dia punya uh, spring valve pun masih pakai yang standard dia punya cam pun masih standard, head pun masih standard jadi banyak benda-benda yang mungkin tak boleh support untuk dapatkan RPM tinggi jadi itulah antara penyebab bila lama-lama Ampau pakai motor Ampau tak boleh nak contribute power dia akan jadi uh, over dekat situ overtune dekat bahagian kita punya ECU, engine tak boleh support, lama-lama engine hampa akan jadi condemn. Okey, yang keempat dekat sini kalau hampa tengok ramai juga yang ni saya tak mau kata uh, sebab ini minat masing-masing. Cuma bila ada yang tanya kenapa motor cepat connect ini antara sebab. Okay? Antara sebab dia bila kita pakai tayar yang mungkin dengan rim yang terlalu besar. Tapi kita tak buat sikit adjustment untuk kita punya bahagian enjin. Sebab apa? Bila tayar terlalu besar ni saya ambil contoh. Okay? Kalau hampa duduk di atas highway. Tiba-tiba hampa nampak motor superbike rosak. Hampa pergi tunda dengan motor hampa. Kadang-kadang bila hampa tunda dengan silap sebab motor superbike ni dia berat jadi be bebanan yang ada pada superbike ni dah transfer pada hampa punya enjin. Bila hampa tolak, lama-lama enjin hampa akan jadi pressure sebab dia tolak benda yang berat ataupun hampa naik dalam keadaan Aa, berat tetapi hampa kerah motor bagi nak gila Jadi itulah antara penyebab kadang-kadang kita punya pantai kecil kita cepat jadi kendok dan dia cepat jadi bunyi Hampa punya ring hampa dia akan bunyi Dan juga bahagian dalam enjin kita ni dia akan cepat ada komponen-komponen yang mungkin akan haus Jadi sebab itulah saya kata bebanan yang aa, hampa carry pada motor ni sangat penting Terutama kalau yang saya tengok kebanyakan orang buat modifikasi ni adalah pada bahagian tayar lah Sebab nak bagi nampak motor nampak cantik tetapi pada masa yang sama nak performan memang tak akan dapat lah. Jadi kat situ kalau anda tengok engine standard ni. Baiknya kita pakai sama ada rim standard. Ataupun kita kecikkan sikit kita punya rim. Pakai rim yang boleh aa, kita nak salurkan power keluar. Sebab itulah saya tak pernah lagi tunjuk kat apa kita pakai benda-benda yang pelik-pelik kat motor ni. Sebaliknya saya kongsikan dekat hangpa tips STP standard tapi power tu yang saya tunjuk kat hangpa benar-benar yang basic saja kita tukar kat motor ni sebab enjin dia dah uh, gunakan uh, head ataupun blok yang besar iaitu blok 63.5 jadi power tu dah ada cuma apa yang perlu bantu nak salurkan power masuk ke dalam enjin ni untuk keluar uh, yang tu yang saya dah kongsi dengan hangpa dalam video sebelum ni jadi hangpa boleh tengok video-video yang uh, yang sebelum ni saya share dengan hangpa jangan buat modifikasi luaran yang terlalu keterlaluan sampai menyebabkan enjin hangpa tak mampu support yang at the end, motor hampak akan suffer dan dia cepat rosak. Jadi, ini adalah punca kedua. Okay, so faktor ketiga ataupun punca ketiga yang saya nak share dengan hampa ni mungkin agak sensitif lah bagi sesetengah orang yang mungkin jiwa kelajuan dan jiwa modifikasi sebab yang ni saya hanya cerita berdasarkan pengalaman dan juga sebab orang minta dan orang tanya kepada saya kenapa selalunya jadi motor cepat kondem inilah antara punca ketiga iaitu modifikasi enjin kadang-kadang kita nampak modifikasi enjin ni nampak macam ish aku nak buat lah sebab orang dah buat nampak macam padu sebab kita tengok orang kita nak ikut tetapi kita tak ada pengalaman dan pomen kita tak sama dengan pomen yang dia buat. Jadi sebab itulah bila kita up spec, kita tukar pakai spec 68, 70, kita jet rock lagi tambah ke atas. Kadang-kadang itu antara penyumbang kenapa motor kita cepat jadi condemn. Sebab kadang-kadang bila kita dah buka enjin, pemasangan tadi tak betul ataupun pemasangan tadi ada silap sikit di mana-mana. Itu pun boleh menyebabkan motor kita jadi cepat condemn. Yang keduanya, kadang-kadang pomen ni tak semuanya ada pengalaman di dalam satu kedai mungkin yang betul-betul padu punya pomen ada satu atau dua orang yang selain daripada tu dia hanya buat basic maintenance tetapi bila dah terlalu banyak motor ada dalam kedai terpaksa juga nak jalan ini adalah antara risiko yang perlu ditanggung kalau hampa up spec Bukan pomen yang tangan padu yang pegang motor hampa Mungkin dia akan menyebabkan motor hampa tadi Satu kehilangan power Ataupun hampa tukar tapi tak dapat result yang ketiga yang kalau hampa tengok selalu yang jadi kat sini adalah bila hampa hantar ke kedai upspec. Kedai pertama ni dia buat balik motor jadi haru biru. Hampa ambil balik, hampa hantar pada kedai yang kedua. Jadi kedai yang kedua ni dia tengok dia pun tak faham apa kedai yang nombor satu buat sampai enjin hampa lingkup, dia buat lagi. Dia tukar lagi sekali. Rugi dah jadi dua kali dan juga motor tak ke mana-mana pun. Kadang-kadang ini adalah antara risiko kalau hampa upspec, hampa hantar pada orang yang tak betul itu adalah antara risiko dari segi hampa tukar spek di kedai yang tak betul. Risiko yang kedua kadang-kadang apabila hampa up spek ni, hampa tukar komponen tak habis. Hampa tukar satu dua barang tapi dok harap kata barang tadi boleh bagi motor kita padu. Sebenarnya tak. Dia perlu ada barang-barang yang mungkin dah ada eval kedai yang dah buat dia akan bagi ke hampa recommendation itu mungkin boleh tetapi itu pun bergantung pada cara hampa bawa motor dan juga cara hampa buat maintenance dekat motor ini adalah antara risiko yang perlu hampa tanggung sebab tu kalau hampa tengok 3-4 bulan sekali memang ada juga yang bila dah up spec kena hantar balik kat kedai buka enjin semula motor jadi jam motor jadi problem itu adalah antara benda-benda yang orang buka spec ataupun up spec ni dia perlu jiwa kental dan dia perlu loaded sikit lah tapi kalau hampa rasa kita tak cukup kental jangan main nak up spec sebab ini adalah risiko yang sangat tinggi untuk hampa tanggung bagi motor hampa yang seterusnya kalau hampa tengok kat sini apabila hampa dah up spec hampa selalunya akan hantar pi tune motor hampa bila hampa dah tukar ECU baru. Jadi bila hampa tukar ECU aftermarket ni, di sana ada satu tempat yang kita panggil dyno untuk orang tune motor kita. Jadi dekat sana ada dua risiko. Yang pertama, kalau hampa buat modifikasi up spec di kedai yang lain, hampa pi dyno di tempat yang lain, mungkin kalau lah hampa tak cerita spec apa yang hampa dah tukar, bila motor hampa barai atas dyno memang Tuan Dino tak akan tanggung risiko untuk bayar yang ganti rugi kepada hampa sebab ini adalah risiko yang perlu ditanggung oleh owner sebab buat modifikasi ni memang dia punya risiko sangat tinggi jadi banyak kes yang akan nampak di situ motor akan barat atas dyno apabila dia nak dapatkan mapping yang cantik tetapi motor kita tak memenuhi spek ataupun uh, tak cukup padu di setting oleh orang yang buka enjin kita tadi jadi ini sangat-sangat penting collaboration antara dua ni orang yang tukar barang untuk up spek dan juga orang yang nak tune motor kita yang kedua ni kalau hampa buat di kedai yang sama, hampa tune di kedai yang sama risiko sikit rendah tapi hampa still kena tanggung risiko kalau motor hampa barai sebab tuner takkan tanggung 100% apa yang berlaku kat enjin motor hampa sebab upspec ni memang perlu ditanggung oleh pihak owner. Jadi kalau bernasib baik kedai nak tanggung 50% daripada kerugian hampa tu dah cukup baik. Tapi inilah risiko kalau hampa nak main enjin modified memang dia akan jadi problem. Yang ketiganya kadang-kadang bila hampa dah buat balik baru dia akan jadi problem pada enjin. Sebab itulah kita katakan bila hampa main buka enjin, hampa dah up spec kadang-kadang mungkin sebulan saja dia boleh tahan kadang-kadang dua bulan ada yang bernasib baik boleh piston kadang-kadang ada yang mungkin balik-balik terus boleh rosak jadi inilah risiko kalau kita dah buka spek motor kita kita dah up spek motor kita risiko tu sangat-sangat tinggi yang nak dapat chances cantik tu hanya mungkin dalam 25% yang nak dapat lingkup tu mungkin 75% ini berdasarkan pengalaman sebab kita pun dalam dunia ni bukan baru sehari dua kita dah buka pun macam-macam jenis engine motor kita tahu tapi sebab tu dah saya untuk VF3i ni sebab VF3i ni jenama orang panggil jenama cak ayam lah jenama yang baru ataupun S1M ni jenama yang baru nak naik nama dia di Malaysia nak bertanding dengan jenama-jenama yang lain jadi kita perlu jaga sebab kita nak nak tengok barang yang kita beli ni betul-betul dah memang uh, orang kata apa high, orang apa dia punya quality tu high quality ataupun tidak sebab kita nak pakai untuk enjin motor sebab orang tu kata enjin motor ni dia punya komponen pun bukan cukup solid bukan cukup padu tapi bila hampa dah pi tukar pakai barang yang lebih besar dan lebih power untuk enjin kadang-kadang itulah yang menyebabkan motor hampa tak boleh tahan yang seterusnya yang last kali kat sini ramai yang mungkin ada dilema yang macam ni motor akan cepat konem apabila hampir nak jimat tapi hampir nak power. Yang mana? Okeylah tukarlah barang-barang yang beli di pada Shopee harga yang murah kadang-kadang kita tak tahu kualiti barang tadi tu betul-betul berkualiti ataupun tak sebab kedai-kedai yang mana dia buka Uh, motor ataupun bengkel-bengkel yang memang uh, buat modifikasi motor ni kadang-kadang mereka dah ada satu uh, jenama ataupun ada satu barang yang memang mereka dah buat eval daripada motor-motor tertentu ataupun spek tertentu stage 1, stage 2 dan stage 3 dan sebagainya pada motor yang memang mereka dah garanti kata barang-barang yang mereka tukar tadi ni ada hasil yang memang cantik mereka dah try okay, beberapa kali untuk testing dah memang padu pun result dia jadi itu sebenarnya yang sepatutnya kita buat Okey, walaupun tetap ada risiko tetapi itu lebih baik. Tetapi dia punya modal ataupun dia punya kos tu memang lebih tinggi lah sebab orang dah buat eval pada motor dan dia ambil masa yang lama untuk testing motor tadi. Tapi berbanding dengan hampa mengkutik-kutik barang tapi nak motor kita power. Itulah kadang-kadang yang jadi masalah apabila dalam 4 atau 5 barang yang beli, 3 barang tak boleh pakai. Itulah yang akan kadang-kadang barang yang tiga tadi salah satu ada problem habis satu enjin kena buka semula ok jadi ingat kalau hampa yang nak buat modifikasi pada enjin pikat-pikat dulu sama ada saya ni memang orang yang jenis loaded jenis tak kisah nak buka motor selalu boleh tapi kalau kita jenis orang yang aa, tak berapa nak ada duit ataupun jenis orang yang tak suka nak buka enjin selalu jangan cuba-cuba buat modifikasi pada enjin sebab kadang-kadang bila kita tengok orang yang buat modifikasi pada enjin ni kabar dia tak seindah rupa lah sebab apa memang nampak padu dalam result 1-2 video tetapi 2-3 minggu selepas tu motor dah jadi condemn tapi kita setakat ni macam yang saya tunjuk Alhamdulillah dah pakai selama 4 tahun result masih ok dan ramai yang tanya apa resepi inilah resepinya Tiga benda yang saya share tadi. Yang pertama, buatlah maintenance secara berkala dengan betul pada enam elemen yang saya bagi tadi. Yang kedua, jangan dok simply nak buat modifikasi luaran tanpa ada sebab untuk hangpa buat benda tadi. Yang ketiganya, kalau boleh janganlah buat modifikasi pada enjin sebab enjin ni adalah nadi menggerakkan motor kita. Kalau silap buat sikit saja uh, modifikasi pada enjin, keseluruhan motor tak boleh bergerak dan tak boleh berjalan. Rupa elok taruh mana pun motor, tapi kalau motor tak boleh jalan tak ada guna. Naik atas highway, hati susah. Tak perlu. Jadi, kita boleh kekalkan enjin yang standard pun dah dapat result yang cukup padu. InsyaAllah. Okey, ini perkongsian yang mungkin saya boleh buat dengan uh, hampa dalam video kali ini. Saya harapkan tips yang saya kongsi ni uh, ada sikit manfaat untuk hampa uh, kongsi sama-sama dengan kawan yang lain. Kalaulah ada uh, sikit manfaat untuk hampa dan juga kawan-kawan yang hampa nak share tu sebab ni tolong bagi tahu yang ni bukanlah saya uh, kata ni tak boleh buat langsung tapi hampa perlu cari orang yang sesuai untuk buat sebab ini adalah pengalaman yang saya boleh kongsikan dengan hampa kalau hampa buat mungkin benda ni akan berlaku pada hampa kalau kesilapan yang sikit hampa buat kita punya merana tu lama okey jadi saya harapkan akan tips ni berguna untuk hampa kita jumpa lagi dalam video-video yang lain dalam Dinowa channel assalamualaikum